Three of your generation. Ha? Macam saya suci dekat you, macam saya duduk kira dengan Mr. Chua dekat center sana, it could be sampai 1 million per month. Ha? Bila benda ni berterusan, snowball, berterusan sampai, tapi not so short period lah. Maybe after 20 years esok, it could be sampai 1 million per month. You will enjoy the money. And maybe kalau you tak ada macam tu, you can transfer the money to your cucu-cucu lah. Okay? So, these two helping people and insurance plan ni is my big why, as Mr. Chan and everybody know, my big why I join Tommy. So it's for the sake of my family and my kids. Kan, dengan keadaan politik sekarang yang tidak menentu, tak ada benda yang boleh menjamin dia punya future melainkan ekonomi yang bagus. So itu apa I mean big why. Okay, so tentative for tonight. Okay, I will explain about empat step di atomi ni. Apakah yang anda perlu buat, empat step yang anda perlu buat di atomi ni. Dan another one is empat fasa yang akan dilalui oleh atomian. Okay, so I'll start with empat step. Apa step yang perlu perlu kita buat untuk start atomi ni? Atomi. Okey. Step yang pertama ialah guna produk. Okey, guna produk. Maksudnya kita kena guna produk atomi yang ada dekat situ. Okey, kita kena feel it, kita kena experience it. Macam kita cakap dekat atomi ni tiada paksaan untuk kita menggunakan apa barang pun. Jangan membazir. Macam selalu kita dengar dalam atomi ni, belanja apa yang selalu belanja saja, guna apa yang selalu guna saja. Macam kita guna bulu gigi, kita beli bulu gigi kat Tommy. Tak payah beli kat Tesco ataupun beli kat satu lagi shopping complex yang physical shopping mall, okey. Dan guna apa yang kita guna saja. Detergent, bulu gigi, wedi. So di sini kita kena guna produk tu, okey. Tukar energi daripada berbelanja kepada satu shopping mall physical kepada shopping mall online milik kita sendiri yang kita boleh buat income di sini. Best tak best? Itulah di atomi. Dengan mendaftar di atomi, macam semua orang, I believe semua orang sini dah mendaftar sebagai atomi. Kita lihat Azli saja. Sorry, Lee. Okay. Sorry. Apa yang first kali yang you orang dapat ialah penjimatan. Penjimatan yang penting. Penjimatan dari segi duit dan juga barangan yang sangat berkualiti. For example, macam I selalu bagi example selalu. My family, me and Mazwin, kita orang selalu spend about RM400 untuk physical punya expenses monthly. Kita berbelanja dekat physical shopping mall, okay? So RM400. Dengan atomi ni kita only berbelanja benda yang sama cuma RM200 saja, dengan vitamin budak-budak, ubat gigi budak-budak, kan? So kita spend about RM200. Kita ada penjimatan sebanyak RM200 dekat situ. Dan barang-barang atomi ni semua tahan lama. For example, buruh gigi tak perlu tukar bulan-bulan. Buruh gigi yang pakai tu minimum 3 bulan, maksimum 6 bulan. Masih elok, masih sedap pakai, cuma rasa sebab dah lama sangat nak tukar baru. Itu saja sebab tukar. So, macam detergent yang kita pakai tu, boleh basuh pinggan, basuh toilet, semua boleh. RM29 for everything. About paling lama pun, paling awam 3 bulan boleh pakai. So, itu penjimatan yang I cakapkan. Okay? Bila kita dah guna produk atomi ni, apa yang kita perlu buat ialah kita kena share kebaikan produk tu dengan family kita, dengan rakan-rakan kita. Okey, mengatakan okey, aku dah save duit bila aku pakai Tommy dan aku dapat barang yang sangat kualiti. Contohnya buruh gigi antibakterial yang kita ada tu dengan gold dust semua tu berharga only RM4.25 sebatang. Which is kalau you beli dekat the same quality of buruh gigi, mungkin cost you about RM2 macam tu. So dia Tommy cuma RM4.25, pakai paling kurang 3 bulan. Itu pun kalau tukar, kalau nak continue, boleh continue. Kalau tak nak, tak ada masalah. Itu penjimatan yang kita akan cerita. Sebab apa, semua orang sedia maklum, di atomi ni, kita tidak dibenarkan menjual. So, kita tak boleh menjual barang atomi. Apa yang perlu kita buat, kita kena learn and share benda-benda atomi ni dengan rakan kita. Maknanya kita spread a good things to people lah. Ajar orang berjimat dan berbelanja dengan berhemah. Especially, terutamanya produk-produk atomi yang melibatkan kesihatan. Contohnya hemohim, apa
few thing lah yang banyak ah. Okay, for me, I pun macam I cakap lagi, my back big way tu untuk tolong orang tu, I dah tolong few people lah. I tolong satu akak tu yang dah kena stroke, dah okay dah. Dia boleh naik tangga, boleh basikal lah. Satu lawyer I yang dekat KL tu, dia diabetes roller coaster, sekarang at level 4, dia punya sugar level 4. Lepas tu, Bob ni daripada dah 15 tahun sakit. 15 tahun sakit. Makan hemohim, dah tak sakit, dah siap pergi melancong, pergi Langkawi. Kata, Asyadi, aku dah 15 tahun tak pergi melancong dengan family. Disebabkan makan hemohim ni, aku dah sihat, aku dah pergi melancong. Lagi siapa? Few ada lagi. Mr. KJ kita pun yang darah tinggi dia, sangat tinggi sekarang apa, after consume hemohim, dah feel good. Muka pun dah cerah, semua dah tak sebam. Okay? With that, I don't get any cash yet. I tak dapat any payment pun daripada kebaikan apa yang terjadi pada orang tu. Tetapi the feeling, the feel good, rasa sangat-sangat bagus. Satu feeling yang tak ada, yang priceless lah. Apabila kita menolong orang, orang tu sihat dan dia boleh buat apa ni tak buat sebelum ni. Satu feeling yang priceless lah pada saya. So itu yang I'm looking forward lah after I resign. I cakap I nak contribute something to nation. But I'm not a raja, I'm not any minister, I'm not a politician, so I cannot, apa cara dia? So dengan Atomy ni lah yang I buat, okay? Macam tu, bila kita dah pakai, kita dah rasa macam kalau about Hemohim tu kan, so kita start to tell good story to people, start, itulah cerita dia, okay? Macam, tell a good story, tell also yang related to your experience, related to the experience. Lagi benda tu akan lagi terasa lah bila you cerita pasal experience, pasal penggunaan berugi, pasal hemohim, perusahaan penggunaan deterjen kan. Dan di sini dalam topik yang pertama ni, guna produk ni, kita suggestkan. Kita tak paksa suggestkan . Kalau boleh setiap Atomy ni pakai at least 5 produk lah. So you got something to membawang lah kan. So you got, kalau you ada macam kalau grup GTA dia cakap ni apa, business of membawang. So when you pakai 5 produk at least kan, so you ada idea nak membawang, nak cerita about good thing. Cerita pasal benda bagus kat orang, daripada cerita benda yang tak baik. Baik kita cerita benda yang bagus, benda ni bagus untuk hang, benda ni bagus untuk kau. Emohim ni boleh diabetes, boleh baik, boleh okey. So sekali lagi beli ikut keperluan. Kita tak ada force, kita tak ada force. Kita tak force orang to buy sampai nak kena spend a lot of money untuk apa? No. Beli ikut keperluan. Beli apa yang selalu beli, pakai apa yang selalu pakai saja. Okay? So nombor dua, dalam Atomy ni kita kena learn and share. Learn pasal apa? Learn pasal produk. Learn pasal quality of the product, learn pasal price of the product. Lepas tu learn pasal business opportunities yang ada di Atomy ni dengan marketing plan ni yang sangat hebat, yang boleh mendapatkan kita income sampai income Mr. Chan 20 hari bulan dah 20,000, 30,000 ringgit yang debt bands anak Mr. Chan itu tunjuk ke I, satu hari mes 1,400 ringgit. So sangat lumayan lah kalau kita ikut prosedur-prosedur di Atomy ni. Apa yang dia orang buat, dia orang tak menjual barang, tapi dia orang keep on sharing, keep on learning, keep on telling good things about people, about the product, kelebihan product, quality product, price, penjimatan yang dapat, business opportunity through the marketing plan. Okay, mengikut apa Pak Hanggil, mengikut our CEO Pak Hanggil Atomy, mengatakan di Korea, jika kita continue this habit, learning and sharing, lepas tu tell good people, tell good thing people, dalam masa benda ni akan consume, akan populate a very good consumer and leader that can yang boleh produce you auto consumer dan bring you to the passive income in Atomy. So itulah cara dia. So macam kita tak dapat tahu semua, definisi kejayaan di Atomy ni apabila yang dah disetkan oleh Mr. Chan kita dan Atomy, apabila anda semua mendapat income RM10,000 sebulan. So di Atomy, kalau you on keep on sharing learning, keep on sharing learning for at least 2 years, you akan dapat passive income RM10,000 sebulan. So tapi benda ni macam I cakap selalulah, kalau kita nak pergi ke Laosta, I
pergi kat Rostar, mungkin I naik kereta buruk saya. Okey, mungkin Azli naik sport car sampai cepat sikit di Rostar. Saya naik bas lambat sikit. Mungkin ada orang naik basikal lambat sikit. Jadi sampai ke destinasi Rostar tu. Tetapi kalau sampai tol Baling, jangan patah balik. Kalau patah balik, sampai bila-bila patah sampai. Okey? So itu cara di Atom ini. Just follow path dia. Nanti kita akan kalau you keep on learning dekat Atom ini, you akan tahu Atomy ni dah siapkan direction path untuk you berjaya macam universiti, and it's for free, nothing to pay. Okay, so the best way is learning lagi ialah macam saya selalu training dengan Mr. Chan, ialah kita to teach back, kita belajar, kita learn, kita teach back to other people. So itu membuatkan kita makin pandai. Okay, nombor tiga ialah leverage and duplicate. Okay, dalam bahasa Melayu leverage ialah pinjam kepakaran, pinjam kemahiran orang lain. Okey, kebanyakan, macam cakap, kebanyakan successful millionaire di dunia ni, dia orang sangat pandai leverage. Contohnya Donald Trump, dia buat apprentice, dia leveragekan siapa yang pandai account, siapa yang marketing dalam satu team, dan dia develop business dia. Okey, siapa tu, Tesla punya CEO tu, the most richest man in the world sekarang, dia pun leverage. Dia pun tak belajar pasal angkasa lepas, tapi dia leveragekan benda tu kepada, gunakan kepakaran orang, dan dia berjaya. So di Atomy ini, leverage and duplication ni is very very important. Okay, gunakan kepakaran. Okay, macam Mr. Chan selalu cakap dekat saya, Ashadi, tolong orang. Sebab apa? Ini semua baby. Baby tak reti buat susu sendiri. You kena tolong dia buat susu sendiri. So Elon Musk, ya Azli, Elon Musk. Baby tak reti buat susu sendiri. So Tolong ini baby buat susu, tolong dia semua. Sementara dia tak belajar satu-satu. So itulah kegunaan leverage. Dan di team synergy ni is very unique. Ada India, ada China. Kita semua tolong-tolong. Tolong tengok dekat center tu, semua orang keep on tolong each other. Even though you are not in our network pun, tolong each other. Sebab dalam team ni semua satu network. Macam kita minta tolong Mr. Chua. Mr. Chua dekat center tu, sangat friendly, sangat menolong orang, memberi nasihat macam-macam. So dekat strategy team ni sangat unik. We are very very Malaysian. Okay. Lepas tu, dalam kataan leverage juga kan, macam saya cakap tadi, Atomy ada menyediakan kita successful platform, successful macam university untuk kita berjaya. So leverage kan, kalau tak faham leverage kan, kita ada ODS, one day seminar, ajak kawan-kawan, tengok ni, kalau nak berjaya tengok ni, semua kat sana ada penceritaan macam mana boleh berjaya di Atomy ini. Kita ada success academy kita yang membuat direction kita kepada kejayaan. So itu semua is leveraging apa, meminjam kepakaran orang yang pandai dan berjaya. Okey, kita belajar dari sana. Okey, dan dalam leverage ni kita ada teknik itulah yang kita dah recognize teknik dia, teknik ABC, teknik form yang you, kalau you orang betul nak dalam Atomy ini, stay tune. You akan sampai ke tahap yang bila you akan belajar teknik ABC, teknik form yang Mr. Chan dan semua-semua orang dah build dalam channel ini. Itu saya cakap, kita dah ada satu direction untuk menjadi kita apa, pandai. Dalam leverage juga, kita kena minta tolong orang yang pandai. Minta tolong dengan orang, minta tolong. Ashadi, tolong tak? Boleh tak tolong ni? Tolong, kita akan tolong. So that's why dalam team ni kita cepat meningkat naik, kita tolong orang. Dan duplication ni is very very important dalam networking punya business. Okay, duplicate maknanya tiru. Contoh macam dulu dekat sekolah, kita cikgu marah kita tiru. Nak tiru tak boleh, tapi di sini kita digalakkan meniru, tiru gaya, tiru kecapan, tiru knowledge, tiru semua, tiru duplicate balik apa benda yang kita belajar kepada orang yang apa, yang terusnya. Dan di dalam leverage ni, kita kena apa, kepimpinan melalui tauladan. Kena lead by example. Semua orang kena lead by example. Kalau you tak lead by example, you tak leverage, you tak duplicate apa yang you punya leader buat, dan mungkin kejayaan tu mungkin slow, bukan kata tak dapat, mungkin slow sikit. Okay, so place yourself in the system yang kita ada ni. Masuk diri you dalam network dulu, tak apa, you got time tu nak survey ke, nak apa ke, nak got time. For example, someone bila I join awal-awal dulu, I ada ajak few ada close people yang masuk, tapi because dia orang just entertain me, bagi IC dan buat, dan bagi IC dan I place them in the network. You tahu sekarang ni dia punya PV dah 2.5 million,
2.2 million tapi tak buat apa-apa lagi. So itu kerugian. Lepas tu I tengah, wake up call dia orang, so dia buat, at least dia buat, so dia get income. Memang sikit ah. Macam I pun memang sikit income, memang seminggu RM240 sekarang. Tapi income tu ialah income passive for 3 generasi anak cucu I. Tak ada orang boleh sentuh. So, passive income. Itu yang cakap not $1 million yet, tapi is a income yang akan bawa ke 3 generasi. Walaupun RM240 boleh lah nak beli beras ke apa kalau I stop at a place, tapi it was continuing, it will akan snowball. Okay, nombor 4. Okay, nombor 4 ialah follow strict team synergy punya line synergy punya line system. Ikut saja apa yang kita buat, because apa yang kita lalui sekarang ni ialah apa yang Mr. Chan lalui sebelum dia berjaya dulu. So dia dah banyak buat error, banyak buat mistake, banyak langgar tembok. Dia cakap langgar tembok, tapi sekarang ni bila dia pass dekat kita, dah ada jalan yang lurus. So ikut saja kita punya team synergy punya line edge ni dah terbukti, dah sangat terbukti, dah ramai contohnya dah apa DM Chialin, DM Benz, few other people yang sudah ada auto sales, ada passive income, ramai dekat synergy ni. Saya ingat mungkin dekat 40 orang ada yang dah ada, yang dah ada income yang mungkin 7000 ke 10000 sebulan. Apa yang dia buat, follow the system saja, follow the system, stay tune, jangan lari, buat apa yang perlu, learning, keep on learning, keep on sharing, kita akan kita akan sampai ke destination tu. Macam cakap tu, destination kita, definisi kita, kejayaan kita ialah RM10,000 sebulan passive dalam masa 2 tahun ataupun kurang. Tengok macam mana kenderaan apa yang you naik. Kenderaan yang sport car mungkin laju sikit. Alright. So topik yang kedua yang I nak bawa malam ni ialah fasa-fasa yang dilalui oleh seorang atomian. Fasa-fasa ni ialah fasa-fasa yang dilalui oleh kita punya leader lah. Mr. Chan dan Min Chia apa tu, semua-semua orang lah, Kak Zainal, semua fasa-fasa. Apa sebagai atomi ni, bila kita join atomi ni, apa yang kita akan lalui? Okay, apa yang kita lalui? Believe me, there is no shortcut for successful. Tak ada jalan singkat untuk berjaya. Kita kena lalui. Benda yang saya akan cakap ni ialah benda yang akan, yang telah dilalui oleh Mr. Chan kita dan semua orang yang dalam atomi yang dah berjaya, yang mempunyai income RM10,000 passively. Okay, fasa yang pertama. Okay, dengar baik. Fasa yang pertama. Fasa pertama tu tulis. Fasa tiada pendapatan. Jangan ingat masuk atomi ni macam skin cepat kaya. Masuk terus nak dapat duit, saya dapat duit. Tak, no. Fasa pertama yang you orang akan lalui lah, fasa tiada pendapatan. Fasa ni mungkin dalam masa 3 bulan atau 6 bulan. Dia punya term, long term dia. Okay. Dalam masa fasa ni, buat apa yang you kena buat. Okay. Okay. Bila you baru masuk, you are baby, apa yang kena buat dalam fasa pertama ni? Okay, you kena start build your belief to atomi. Bina kepercayaan pada atomi ni. Okay, atomi ni apa? Belajar. Google. Tengok apa kekuatan atomi. Bina kepercayaan. Okay, build trust. Bina lagi apa trust dengan atomi ni. Oh, aku sekarang ni buat jalan yang betul. Company yang betul. Setelah aku buat survey ni, saya lihat. Okay, company yang betul. Follow apa yang kita nak. Okay, boleh membawa kejayaan kepada kita. So dalam fasa pertama ni, build belief and build trust. Then nombor dua, prepare your mental, because kita tak nak you sampai baling dipatah balik. Prepare your mental dekat masa ni, prepare mental, baca buku. Macam apa yang kita buat, baca buku 5 page satu hari, 5 page satu hari, ataupun tengok video selepas zaman subuh, tengok video satu video. Itu yang Mr. Chan suruh saya buat. Asyadi, you nak buat berjaya, you buat macam ni. I'm doing it now, satu hari 5 page. Kalau paling kurang ataupun lepas semua semua, saya tengok satu video motivasi. Itu yang kena buat. Okay, fasa utama ni. Fasa utama, okay? Prepare your mental. Mental ni kena always positive. Macam orang, macam semua orang setia maklum. Baru ni kita ditipu oleh macam-macam anggapan semua. Itu mental. Siapa yang kuat, survive. Siapa yang tak kuat, dah collect. Even though ada yang dapat income, yang bawah DTA ada dapat income RM15,000, RM20,000 sebulan. Kan? Sebulan dah tak ada. Dah sebab because our mental tak kuat, dah patah balik dah. Tak buat apa dah. So tak ada income dah untuk atomi ni. Padahal tak ada apa pun. Okay? So fasa pertama, build your belief, build your trust and prepare your mental. Kena positif sekali. Okay? Okay. Lepas tu, masa fasa pertama ni, you must have a very clear punya direction. Okay? Mesti ada clear direction dekat atomi ni. Apa, that's why pentingnya dia atomi ni, dia punya
apa filosofi is learn and sharing kan. Learn is more. Kita learn, atomic akan bayar kita dengan apa yang kita learn tu, okey. So must have very clear apa direction dekat atomic ni, okey. Dan fasa ni ialah untuk you orang yang baru semua follow eh. Fasa ni time for you to get a mentor, dapatkan seorang mentor mentor yang boleh membawa you ke arah kejayaan atomic ni. Cari sparring partner macam I dengan Izzat, sparring partner. Keep on wake up each other. Hey, come on, Lee. So, cari. Masa siapa yang ada stage fasa pertama ni yang tak ada income tapi nak buat ekonomi ni, kena cari mentor. Cari mentor, cari leader, cari sparring partner, cari kawan yang boleh sparring. Cari kawan sparring yang boleh wake up each other. Okay? So, lagi, cari partner yang boleh work together lah. Masa ada sparring lah. Dan believe sekali lagi, there's no income yet. Tak ada income lagi masa first fasa pertama ni. Okay. Fasa kedua, labor income. Ni fasa I tadi. Fasa I, labor income. I sekarang dekat fasa income. Pendapatan buruh. Okay, pendapatan buruh ni, income ni mungkin RM1,000 ke RM2,000 sebulan lah. Pair mungkin seminggu sekali ataupun seminggu dua kali. Okay, dapatlah lebih kurang RM1,000 ke RM2,000 sebulan. Okay, fasa buruh. Pendapatan buruh, labor income ni. So, pendapatan dekat sini tidak tetap. Bukan pasif lagi ya. Tidak tetap. Kadang ada, kadang tak ada. Tapi kita akan keep on saying. Apa yang you perlu buat? Apa yang you perlu buat dalam pasal ni? Contohnya dekat I punya business partner sekarang ni ada lebih kurang 5-6 orang masuk pasal ni. Baru masuk minggu lepas. Baru dapat first matching. Okay? Tahniah semua. Okay. So pasal yang kedua ni. Apa? Okay. Apa yang kita buat dekat pasal kedua ni? Ingat lah. Izzat, Mr. KJ, Shikim kalau ada, Azun kalau ada. Okay? Pasal ni is education. Education. Action. Okay? Awak sekarang ni di level kedua ni awak kena ada education, kena ada action. Action to grow. Macam mana nak grow? Build activity, build your network, buat rangkaian sebesar-besar yang mungkin pasal ni. Sebab apa? Ini preparation untuk fasa ketiga ke empat nanti akan cerita. Okay, lepas tu dekat sini you kena play the roles, be a leader, kena jadi macam leader, kena play roles, kena lead by example, kena macam-macam di fasa kedua ni. So apa nanti you akan tahu kenapa you akan buat semua ni dekat fasa ketiga, fasa kedua. Okay, so take action, execute semua benda yang bila you dah bawa, tolong orang masuk, you tolong dia betul-betul. Tolong, macam Azul cakap lah, dekat atomic ni kalau kita dekat corporate kita nak kena kipas orang atas untuk naik pangkat, tapi di atomic ni kita kena kipas orang bawah kita. Macam mana kita kena kipas? Kena kipas, kamu kena tolong dia, apa yang tak boleh tolong. Leverage dengan budak-budak dia, tolong bagi preview kat dia semua. So tolong. So itulah cara dia kita nak naik dekat atomic ni. Kena kipas orang bawah. Dan bila kita kipas orang bawah, ramai orang yang suka. Apa yang memberi tangan untuk ditolong, kita akan tolong. Sampai jadi. Lepas tu kena play role as a leader. Okay? Play role as a leader. Kena tahu nak. That's why kita macam group I every Friday and Saturday ada preview. Kita tukar-tukar siapa yang akan bagi presentation. Okay, so kita jangan, kalau boleh jangan lari lah. Leader saya jangan lari. So kalau you dah cakap, dah cakap. It's not about, apa macam Izzat cakap, you tak perlu jadi expert untuk berjaya. Cuma bila you dah boleh bercakap depan orang ramai macam ni, dah boleh cakap dalam Zoom ni, itulah kejayaan yang paling paling baik lah untuk you sebagai sebagai apa leader dekat sini. Okay? So dekat sini juga fasa nombor ni, you kena faham apa yang you nak. Masa macam Mr. KJ. KJ cakap, KJ, what is your BY? Asyadi lah. Saya sebelum lagi 2 tahun, saya mau pakai itu Mercedes kalau bumbung lah, sport car lah. You dah nampak apa yang you buat. Izzat, bila BY dia terjuk ke I nampak direction. Okay, Asyadi, bulan 5 aku dapat, aku nak earn berapa ribu. Bulan ni, bulan 12 ni, insyaAllah aku akan earn 12 ribu sebulan. Aku ada plan. So, nampak direction dia. You dah masa-masa kedua ni, you nampak apa yang you nak buat. Sambil itu, jangan lupa learning, sharing, play role as a leader. So, you akan nampak, masa kedua ni you akan nampak, oh betul lah, atomic ni boleh bagi duit aku macam ni lah. Bila nampak, dah first match, lepas tu, tunggu sekejap, ada second match. Lepas tu, minggu tiga, match lagi. So, bila dah start first match tu, dalam group kita orang, yang penting first match. Bila start first match, there must be a second match, third match, dan sampai beratus-ratus, dan you akan dapat income continuously. So, dekat sini you kena tahu dah apa yang you nak. Contohnya, apa kalau Azil juga, Azikin dulu kan, dia kata, aku nak, saya, macam ni, saya nak beli rumah, nak untuk design. Okay, you nampak, maknanya you are at the right track now, okay? Okay,
Pasal ketiga, pasal ketiga dalam metodologi ini ialah passive income. Passive income. Ya, Syafuri betul, kena kejar first match. After first match, there must be a second match. Confirm. Soon, very soon. Okay? So, pasal ketiga ialah passive income. Ialah, passive income ni ialah pendapatan pasif bulan-bulan. Di mana dengan action kita, dengan apa yang kita buat masa first phase, second phase, so dia akan develop passive income ni. Okay? So, first passive income ni, you akan ada 3 million to 5 million PV left and right. Okay? Income you 7,000 ke 14,000 sebulan pasif. Ha? Masa zaman pasif, bila you dah ada stage pasal passive income ni, you akan receive income no matter apa keadaan bentuk muka bumi, apa bentuk keadaan politik, apa bentuk ekonomi, you akan receive payment, akan receive income 7,000 to 14,000. Tak dapat dikawal lagi income tu. Sebab apa yang kita build dekat first phase and second phase tu, semua orang dah duplicate doing something. So dekat sini kita cuma akan cakap apa yang apakah yang you perlu buat dekat sini lah. So you akan receive income no matter because of the system yang kita dah go through masa fasa 1 and fasa 2 tu. Okay, then masa ni leadership is very very accountable. You need to be a boss, you need to be a leader, not boss, you need to be a leader, very very leader, helping people a lot kat bawah sana, helping yang labor income, helping yang no income tu, pendapatan yang tak ada tu, helping them to grow up. This is level yang you kena, because you dah tak ada money, tak ada problem on, no issue on the money. So apa you fokus untuk develop lagi you diri you kat fasa ketiga ni ialah keep on accountable, tambahkan lagi, bantu-bantu, ya Syafiq, bantu-bantu, gagahkan lagi leadership tu. Macam misalnya cakap, increase your power, bukan power macam Superman tu, power, you kena belajar more, kena get a knowledge, kena involve in atomi ni, sangat besar. So you are doing double whatever yang you do because of you, because of your income tu. Okay, so masa income ketiga ni, masa income ketiga ni, okay, kita kalau kita tak berfungsi, okay, kita akan berada di stage tu saja. Okay, mungkin ada orang berpuas hati, okay, tak apalah, aku dapat passive income 10,000, lepas tahun increase lagi 2,000, 12,000, okay lah. Padahal dia boleh buat income macam mana dengan Korea tu, sampai 100,000 sebulan, mungkin 100,000 sehari ke macam mana, ada. Tapi kalau siapa yang stop dekat sini, that's it. Okay, so that's why kita ada face to face. Face to face ni apa yang dia lalui Mr. Chan sekarang. So kalau siapa nak tahu income Mr. Chan sekarang, dia tanya dia sendiri lah. Okay, masa dekat fasa 3 ni, kita akan macam cakap ni, keep helping the labor punya income. Okay, masa ni ingat, masa passive income ni, siapa yang bersingkat ni, semua dah kena ada diamond master punya mentality, kena ada diamond master punya mindset. Apa diamond master mindset? Nanti kita akan belajar. Kena sangat besar, okay, kena ada mindset. Prepare yourself to become a diamond master. Diamond master, income ni lebih kurang, berapa Mr. Chan? 50-70 ribu eh? Mr. Chan? Okay, tak apa. 30,000 ke atas. 30 ke atas dalam masa. So, mindset you kena ada 30,000 mindset dalam masa, di mana yang you tolong on the passive income ni, dekat dalam masa ni kena more. Kena more on helping people. Di masa ni, you mesti dah ada target yang sangat clear. You want target apa yang you nak, apa yang you akan achieve, apa yang you nak buat, semua you kena tahu dah masa ni. Kan? Dekat sini, the more you help, the more you will get. Macam mesti cakap, kalau tolong orang lagi banyak income kita dekat sini, because kita dah develop daripada first phase, second phase, third phase. Okay, dan yang fasa yang keempat, fasa yang terakhir sekali yang you akan tempuhi sebagai atomian kalau you tak stop, ialah uncontrollable income yang tidak boleh dikawal lagi. Macam sahabat-sahabat kita di Korea, dan mungkin Mr. Chan satu hari 16 juta punya match, I pun tak tahu macam mana boleh buat. Tapi itu ya, dia pun tak boleh kontrol. Dia tak boleh cakap, stop. Saya sudah kaya lah, tak mau duit lagi. Tak boleh. Semua ekonomi punya, consumer semua dah membeli, dah contribute to network dia, semua dah. Dia pun dia tak boleh kontrol. Okay? Pasal keempat ni lah yang kita nak idamkan. Semua kena target pasal keempat. Di mana income kita dah tak boleh nak kontrol lah. Tak boleh kontrol. Pendapatan yang tidak dapat kawal, macam orang selalu cakap, macam DTA selalu cakap, terpaksa kaya. Ekonomi ni terpaksa kaya. Aku tak nak pun terpaksa kaya. Terpaksa ada orang yang akan give us income apa yang kita dah
kita dah buat, kita dah go to, eh? Okay? Dan income ni increase, akan terus increase disebabkan beberapa disiplin yang kita dah go to lah. Pada first pertama, kedua, learning, ada few disiplin yang tak teramal ni memang tak habis lah, kena go to. Siapa yang di atomi nanti di group saya, kita akan go to one by one. Kita ada macam Mr. Chen ada initiative 10 days training days, eh? Siapa nak minggu boleh register, eh? Boleh register misalnya, register, dan kita akan learn, teach you, bawa you direction you ke 10,000 income first. Masa itu, itulah definisi cara kita. Maksud you decide, you nak continue or not. Ah, ya, yeah, Jacqueline, betul, terpaksa kaya masa ni. I want to be like this. Okay? Give me one year. Boleh, Nusyan? 1 year? Pasti boleh. Okay. Okay, at this level, sistem yang push income kita, bukan kita lagi. Sistem yang push to get income more and more because of our contribution, because of our go through all the discipline yang Atomy dah buat masa first phase, second phase, third phase, dan masa ni kita dah tak nak buat apa lagi. Sistem yang push everything to us. So we earn about a lot of compensation from Atomy, masa-masa cang kita, more. I mean, sistem yang push, dia pun tak boleh nak stop benda tu. So inilah yang kita nakkan, kita nakkan dia Tommy ni, tujuan kita, so kita kena stay focus, kena stay on the track to Alostar, jangan pusing balik semua, keep on learning, keep on sharing, don't worry. Masa kalau orang Korea ambil 2 tahun itu mungkin naik basikal kot sampai, tapi kita mungkin cepat sikit sebab kita dah ada direction from Synergy team, mungkin cepat sikit. Macam I join 3 bulan dah dapat income, insyaAllah, Alhamdulillah. Izzat paling cepat 2 bulan dah dapat income. Mr. KJ bersama dengan I 3 bulan dapat income. Kita target kita dapat sales master bulan 3, bulan 4, bulan 6 ni mungkin auto sales master on the September, di mana genap I setahun di Atomy ni, insyaAllah. We are keep on doing that lah. Yang penting sekali niat kita nak menolong orang tu. I love the job, menolong orang, motivate orang. I love the job. I don't know, this job boleh earn money. Okay? Alright.